Yuk, kau, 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 kau. Si, yuk naik. Yuk naik, kau, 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 kau. Eh, pura, pura ke? Bungkar, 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 bungkar. Tiang tuh, tiang, tiang, tiang tuh. Kau, kau. Kena, kena kau deh. Main mah. Tiang siapa ya deh? Lah, kau, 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 kau. Kau. Hao. Ada, ada dah. Hao, mama cakap tu mesti setor. Kau, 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 kau. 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 Angkara. Kamu, kamu. Yo, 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 yo naik he? Putu kapu. Ha. Putu kapu. Putu kapu. Yo, siang. Kape kape ready. One, two, three, kape. Buka. Siang. Siang. Mima. Ka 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 ka. Tu. Ya. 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 Ada adi amba. Be bulai, bulai, bulai. Sini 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 ka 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 ka. Kali. Bun bun bun. Nasi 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 bun bun lagi bun lagi tu. Ya. Si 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 tu. Kau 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 kau. Ba. Dah kali. Sun tu kau luar biasa na. Sun kau sun kau. Bapak hutan, bapak hutan. Ya, ya. Kau, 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 kau. Look at that.